Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan para pendengar yang dikasihi sekalian, syukur kita masih lagi dalam program siri Al-Quran Sahabatku, dan hari ini kita akan teruskan lagi. Tajuk perbincangan kita masih lagi pada tajuk yang sama berkait dengan sifat qalqalah dalam tajuk huraian sifat lazimah bagi huruf-huruf hijaiyah. Dan hari ini insya-Allah kita akan lihat bagaimana para ulama berselisih pendapat mengenai cara untuk melafazkan bunyi qalqalah itu sendiri. Sebelum ini kita telah berbincang mengenai huruf-huruf qalqalah, kita telah berbincang mengenai contoh yang ada pada bahagian-bahagian qalqalah seperti qalqalah sughra, qalqalah kubra, qalqalah akbar dan beserta dengan contohnya. Dan hari ini kita akan mengetahui dengan lebih terperinci lagi tentang pendapat para ulama mengenai cara untuk melafazkan bunyi qalqalah itu sendiri. Baik, kita lihat yang pertama tuan-tuan sekalian. Sebahagian para ulama mengatakan bahawa qalqalah dilafazkan hampir kepada baris fathah secara mutlak. Sama ada huruf sebelumnya berbaris fathah, yakni berbaris atas, ataupun berbaris kasrah, yakni berbaris bawah, ataupun berbaris dhammah, yakni berbaris hadapan. Dan inilah pendapat yang masyhur lagi terpilih di sisi guru-guru kita yang terkenal keahliannya. Maknanya yang pertama, pandangan ulama dari sudut bunyi qalqalah itu sendiri, dia melihat kepada baris fathah secara mutlak. Baris fathah yakni baris atas secara mutlak. Sama ada huruf sebelumnya baris atas ke, baris bawah ke, baris depan. Jadi bunyi qalqalah itu seperti mana, hampir, bukan kata sama tetapi hampir kepada bunyi ataupun kepada baris fathah, yakni baris di atas. Contoh bila kita baca dalam ayat Al-Quran, contoh fakhruj, ia seolah-olah hampir kepada jim itu bunyinya seperti berbaris di atas, tapi bukan baris di atas, cuma hampir sahaja. Fakhruj, fakhruj, je, bukan ji, bukan ju, tapi dan bukan juga ja, dia hampir kepada baris di atas. Itu yang pertama. Yang kedua ni, kata para ulama, sebahagian juga mengatakan bahawa qalqalah dilafazkan hampir kepada baris fathah pada huruf ta, pada huruf qaf, dan hampir kepada baris kasrah pada huruf ba, pada huruf jim dan pada huruf dal. Pada huruf dal, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad. Huruf dal yang sukun itu, bacaan qalqalah itu hampir kepada baris kasrah, yakni baris bawah. Yang hampir kepada baris atas, baris fathah, itu huruf ta dan juga huruf qaf. Itu pandangan yang kedua. Pandangan yang ketiga, sebagian ulama juga mengatakan bahawa qalqalah dilafazkan mengikut baris huruf sebelumnya, sama ada berbaris fathah, baris kasrah ataupun baris dhammah. Kalaulah contoh kita baca fakhruj, fakhruj, ra sebelum huruf jim yang sukun itu adalah huruf ra yang berbaris di hadapan, maka jim yang qalqalah itu dilafazkan bunyinya hampir kepada baris huruf sebelumnya, yakni huruf ra yang berada di hadapan tu, maka jim itu dibunyikan hampir seperti mana berbaris hadapan. Kalau huruf sebelumnya berada di atas, hampir kepada bunyi qalqalah itu kepada baris di atas. Begitulah pendapat ulama untuk yang ketiga. Dan yang keempat, kata ulama, sebagian ulama mengatakan bahawa qalqalah dilafazkan mengikut baris huruf selepasnya, sama ada berbaris fathah, berbaris kasrah ataupun berbaris dhammah. Yang ketiga tadi huruf sebelum, yang keempat adalah huruf selepasnya, ini berbaris di atas, berbaris di hadapan ataupun berbaris bawah. Baik, tuan-tuan sekalian, kata para ulama tajwid, wa qalqalatan qarrib ila al-fathi mutlaqa wa la tutbi anha billadhi qablu tajmula, wa la tutbi anha billadhi qablu tajmula. Dan hampirkanlah qalqalah itu kepada baris fathah secara mutlak, dan janganlah kamu memperikutkan akannya kepada baris yang sebelumnya, maka kamu memperindahkan, yakni lafaznya, dan janganlah kamu memperikutkan akannya
kepada baris yang sebelumnya, maka kamu memperindahkan, yakni memperindah lafaznya. Dan kata Syekh Ibrahim As-Samanudi, qalqalatu qutbu jadin wa qurribat li fathi makhrajin 'ala al-awla thabat. Qalqalah huruf-hurufnya pada ungkapan qutbu jadin, qaf ta ba jim dal, dan tetaplah bunyinya hampir kepada makhraj fathah. Ini makhraj berbaris atas mengikut pendapat yang lebih kuat. Maka secara mudah untuk kita faham, masyhur dalam kalangan para ulama tuan-tuan sekalian ialah bunyi huruf qalqalah ini hampir kepada baris fathah, hampir kepada baris fathah secara mutlak. Sama ada huruf tersebut, huruf sebelumnya berbaris di atas ke, di bawah ke maupun di hadapan, tetapi bunyi huruf qalqalah itu hampir kepada berbaris di atas. Contoh bila kita menyebut subhana, bukan subaha, dia subaha, hampir kepada baris di atas. Subhanalladzi asra bi'abdi, bukannya bi'abdi, tidak, bi'abdi, begitu tuan-tuan. Maka huruf qalqalah ada 5 huruf, qutbu jadin, qaf ta ba jim dal. Bacaan yang lebih masyhur bagaimana untuk dibunyikan lafaz qalqalah itu, kata para ulama, yang masyhurnya ialah hampir kepada baris fathah, yakni berbaris di atas. Walaupun huruf sebelumnya baris atas, baris bawah maupun baris depan sekalipun, tapi bacaannya itu sendiri hampir kepada baris di atas. Okey tuan-tuan, kita berhenti setakat ini dulu untuk hari ini, insya-Allah. Akan datang kita akan masuk sifat yang berikutnya, sifat tunggal yang berikutnya, iaitu sifat lin. Apakah sifat lin? Lin adalah lembut. Okey, sifat yang lembut untuk pertemuan yang akan datang, insya-Allah. Terima kasih tuan-tuan. Moga bertemu lagi untuk pertemuan yang akan datang. Wallahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.